looking forward to go on the cruise lah. Check lagi ya. Very much looking forward. Yeah. Kenapa tengah-tengahnya tak jumpa 20 tahun kali. Ya, betul. Tapi ada perjumpaan 20 tahun lepas, ada perjumpaan. Oh, ada juga. Alhamdulillah lah, dapat jumpa sekali on my former students, right? Ya. Macam mana perasaan Datuk dapat jumpa kawan-kawan lama? Alhamdulillah. Dah berapa lama Datuk tak jumpa semua? Yeah. Most of them, yeah, saya dah jumpa lah. I see. Yeah. So, sebab tu kenal lah. Kalau first time jumpa tu memang banyak yang tak kenal. Muka dah lain semua. Eh. Rupah kan. Oh, Aziz dan Mahdi. Tunggu. Tuan-tuan dan puan-puan, di hadapan anda adalah Jambatan Sri Wawasan. Panjangnya adalah 240 meter dan reka bentuk pula diinspirasi daripada Jambatan Swan dari Rotterdam, Holland. Datuk Datin, tuan-tuan dan puan-puan, di sebelah kiri anda terdapat satu taman tema iaitu Starlight Festival Park. Tak tahulah boleh ingat ke tak. Lucu juga tu. Macam mana dalam kita kita boleh tolak cikgu pada cikgu yang bagus tu yang lain tu. Tolak. Dia tak ingat. Tapi kebanyakan kereta saya bernama 303. J303, JS303. 7 tahun. Saya dah yang keempat.